Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Aiman Azlan daripada WALLMASTER. Hari ini saya akan ceritakan berkenaan dengan kitchen. Kitchen ni basically terbahagi kepada dua, which is wet kitchen dan dry kitchen. Biasanya wet kitchen ni diguna pakai sebagai kerja-kerja yang heavy lah, which is memasak, membasuh dan sebagainya. Macam dry kitchen pula kita gunakan biasanya macam kita nak simpan barang-barang ringan ataupun pinggan mangkuk. Ni barang-barang kering yang mudah kita just nak pick and panas je. Kegunaan ni basically kita akan ada separate lah. Biasanya duduk yang dry kitchen, biasa kita akan ada area untuk barang-barang kering. So untuk wet kitchen pun sama. So kita letakkan wet kitchen ni adalah sebagai kegunaan barang-barang basah, which is kat situ lah ada peti ais dan kita akan masak dengan heavy dekat situ. Biasanya untuk dry kitchen kita tak masak heavy, which is area yang sesuai untuk peralatan yang sesuai untuk dry kitchen ni supposed to be macam microwave, kita nak panaskan benda-benda yang ringan, ataupun kita nak letak toaster, so kita nak bakar roti pun senang dekat area dry kitchen ni. Biasanya dry kitchen ni nampak lebih clean, lebih bersih daripada wet. Bukan saya nak kata wet kitchen kita kotor, which is macam biasanya wet kitchen ni kita akan guna untuk kerja-kerja yang lebih kerap ataupun kerja-kerja yang basah, macam tu. So untuk dry kitchen ni mungkin ada satu ruangan kita boleh letak macam tempat basuh tangan, which is sinki. So kat situ ada untuk nampakkan sesebuah kabinet dry kitchen kita tu lebih awesome lah. Daripada segi sizing pula, which is kalau kita nak buat kabinet wet kitchen ni juga yang supposed to be lebih besar lah. So kita boleh letak banyak-banyak komponen, which is kita nak letak drawer, kita nak letak shelf, kita nak letak kompartmen yang banyak. So macam dry kitchen pula kita letak just a simple one, macam base unit dan sikit wall unit. So yang tengah tu mungkin kita boleh add on dengan sinki dan sebagainya. Sekian saja info kita untuk video kali ni. So jangan lupa saksikan next video untuk sembang seminit bersama WALLMASTER.